Melayu dalam era Maha Firaun tak ubah macam sekawan kerbau di padang. Menendang, menerjang, tapi juga mengganggu. Tak ubah macam sekawan anjing kelaparan, menyalak, menjeler, tapi juga menjilat. Tak ubah macam sekawan cacing kepanasan, menggeliat, membelit, tapi juga menggelupur. Maka berserulah Maha Firaun, aku presiden. Sembahlah aku. Para kerbau yang mengangguk, para anjing yang menjilat, para cacing dalam kepanasan pun menyahut. Maha Firaun memang pun presiden, dan kami sembah presiden. Maka berucaplah lagi presiden dalam ucapan dasarnya, kamu semua kerbau. Kamu semua anjing. Kamu semua cacing. Kerbau, anjing dan cacing yang dungu, yang tak punya malu, yang asyik menghidu, yang asyik menggerutu. Kerana begitulah pun orang Melayu, dan kamu semua memang orang Melayu. Hip hip hore, jawab para kerbau, jawab para anjing, jawab para cacing. Kami memang orang Melayu yang dungu, tak punya malu. Siang malam asyik menggaru, asyik menghidu, asyik menggerutu. Tetapi kami tetap taat pada presiden. Kami adalah orang Melayu asyik menggaru demi kerana presiden. Kami adalah orang Melayu asyik menghidu demi kerana presiden. Kami adalah orang Melayu asyik menggerutu demi kerana presiden. Kami adalah orang Melayu hidup dan mati kerana presiden.